Dengan dia, kalau Kak Suzy ada masa, bawalah lagi dua orang ke kan, kita buat appointment dengan Abang Nik ke, lagi senang. Dia kata, okey juga, lagi okey. Betul. So, bila dia jumpa Abang Nik tu, mesti dia masuk, dia tak jadi member lagi, dia keluar, dia dah jadi supervisor. Ya. Betul lah, insyaAllah. Buat appointment sini lah, Zila, janji rumah Abang Nik. Boleh Zila, mari sini, Suzy, mari sini, kawan dia kan, senang. Boleh, boleh. Bagus. Kalau tak ada apa-apa, kalau Suzy tu free, so dia ajarlah. Dia pun perlu mari juga tu, Suzy. Boleh kita buat coaching dengan dia sikit, Zila, ya? Nak coaching lagi kan. Tu Zila kata, nanti kita nak set appointment ni. Tidak tak minggu, insyaAllah minggu ni lah, Abang Nik. Nanti apa-apa Zila akan call Kak Ya. And then bila datang nanti, kalau boleh minta datang, kalau boleh lah minta Suzy tu datang awal lah sikit, boleh setengah jam ke lebih awal, 40 minit sempat kita buat coaching yang dulu dengan dia sebelum kawan dia ada kan. Kalau boleh lah. Okay, nanti apa-apa Zila bagi tadi. Okay, nanti Zila Bila dia datang coaching nanti, minta dia sediakan terus soalan-soalan yang dia nak tanyalah. Aha. At least 2-3 soalan lah. Okay, boleh. Baik.